cantik. Ah, bolehkah abang tumpang bertanya, mengapa berduka? Jangan sedih, nanti kan merah. Persembahan main tamping pada malam ini yang terdiri daripada pelajar-pelajar, graduan-graduan dan pensyarah Fakulti Tari Asmara. Tidak ketinggalan kepada pemusik-pemusik kita, our musician, ketua pengarah musik kita Ismail Kasumah, penyanyi latar kita yang diketuai oleh Fitri. Begitulah tadi pertanyaan persembahan kita main zapin sudah berakhir. Tapi ingat temu janji anda semua, kita ada lagi 3 malam yang mana besok merupakan klasikal